Babi ngepet. Mana babi ngepetnya? Nih ya, itu. Tuh ya. Ih, babi ngepet. Mania ada tuh babi ngepet. Hah? Ayo kembali ayo. Ayo, sana. Ayo. Ayo. Mbak Dia. Mania. Ih, bukan embe itu babi ngepet. Sini. Ayo lihat ya. Itu Mbak Dia main ayun-ayunan, mau ikut nggak? Main ayunan nggak? Tuh Mbak Dia ayun-ayunan tuh. Yuk, sini. Ini. Hey, Dut. Ayo. Yuk. Yuk lihat Mbak Dia tuh. Tuh Mbak Dia main ayun-ayun mana tuh? Lihat ayun-ayun. Tuh ayun-ayun. Mbak Dia. Zahra lagi ngapain Zahra? Tuh. Nadia, Mbak Dia sama Endut. Dut. Dut. Naik Dut. Naik Dut. Entar dulu. Entar dulu Dut. Naik. Hup, diam dulu. Diam. Hup, diam. Yuk naik yuk. Naik nih, naik. Naik cepet. Ayo. Kau tahu di banget kalau ayunan daripada elah. Aduh, geser sana. Lama seneng karo ayunan. Tiba. Hup. Lama seneng dia karo ayunan. Cuing. Mania ayun. Cepet, sing bantu. Oh, sini. Sing bantu. Sok keyang. Keinjek caki. Gimana nih? Sini Gimana ayun. nih? Sok di ayun. Jangan turun atuh. Katanya curut. Naik lagi. Awas, masih. Bisa geli. Mbak Dia telolet lagi. Tadi pagi udah telolet, sekarang telolet lagi nih Mbak Dia nih. Sama siapa nih? Sama siapa nih teloletnya nih? Tuh, Telolet. bertiga sama Telolet. sama Zahra, Pak. Iya. Telolet. Telolet. Zahra. Nih. Dut. Zahra. Kelihatan nggak? Iya, Dut. Pak. Dut. Dadah, Ini, Pak. main taman telolet. HP. Dut. Ini HP-nya. Hmm. Ini tuh kan ketutup. Hmm. Wah, Wow. iwau. Gimana, Mbak? Iwa. Iwau. Sudah lalu. Wih. Minta dulu. Apa jalan terus? Mau kemana sih? Mau kemana lagi? Guguk. Guguk baik weta. Takut nanti digigit. Digigit babi ngepet. Mana? Epet. Mana sih? Mana? Tuh. Oh iya Gimet salam. Ini. Gimet salam. Mama salam. Lagi dipet sama salam. Nia itu. Dadah. Godong salam. Iya. Papa pengen lagi ayunannya. Main lagi gimana? Ayo mau pergi banter langsung nih. Cuing. Cepetan. Wes, Papa. Cuing. Endut. Cuing, Endut. Tadi pagi Dede lah, sekarang Mbak Nia. Sekarang Nadia. Ini Mbak Dia ikut lagi nih, yang cantik banget nih Mbak Dia nih. Selfie dulu sini, selfie dulu.